pembatal puasa yang diperselisih oleh para ulama, di mana ada yang berpandangan bahawa ia membatalkan dan ada yang berpandangan tidak, seperti mana memakai celak. Demikian dengan titisan air yang dimasukkan ke dalam mata atau ke dalam telinga atau ke dalam hidung. Demikian dengan rawatan seperti enema, di mana dimasukkan cecair mengikut saluran dubur, ataupun suntikan ubat-ubatan secara amnya. Demikian dengan menyedut semburan inhaler dan juga menelan kahak atau air liu. Maka ini semua diperselisih oleh para ulama. Boleh saya katakan bahawa secara amnya saya lebih cenderung bahawa dia tidak membatalkan puasa, kerana kalau dilihat setiap satu itu, dia tidak berbentuk pemakanan sama sekali. Dengan erti kata, kalau orang tu buat, dia tak hilang pun rasa dahaga atau rasa lapar itu. Walau bagaimanapun, pendapat yang mengatakan bahawa dia membatalkan, dan tuan-tuan boleh tengok hujah yang diberikan, pendapat yang mengatakan celak, segala apa tadilah, titisan air masuk ke dalam mata, hidung, ini semua, mereka berhujah dengan sabda Nabi SAW, wabaligh fil istinshaq illa an takuna saima, dan hendaklah engkau bersungguh-sungguh ketika berkumur-kumur sewaktu ambil wudu, melainkan engkau dalam keadaan berpuasa. Maka mereka kata jelas di situ Nabi melarang orang yang berpuasa daripada berkumur-kumur secara bersungguh-sungguh, menunjukkan bahawa jika dia berkumur-kumur dengan secara bersungguh-sungguh, maka itu akan merosakkan puasa dia. Justru mereka mengkiaskan hadis itu dengan baki contoh-contoh yang telah kita berikan. Demikian mereka kiaskan contoh-contoh yang kita telah berikan tadi itu dengan makan dan minum secara amnya. Mereka mengatakan seperti mana makan minum membatalkan puasa, maka demikianlah contoh-contoh yang telah kita sebutkan tadi. Mereka melihat bahawa tidak ada beza antaranya. Tinggal lagi pandangan kedua, melihat bahawa perkara-perkara itu tidak membatalkan puasa sama sekali. Mereka berhujah mengatakan bahawa ternyata tidak ada sebarang penjelasan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih ataupun yang dhaif sekalipun yang menunjukkan bahawa perkara-perkara seperti itu membatalkan puasa, seperti mana memakai celak yang baru kita baca tadi, atau telan air liur, atau masukkan air dalam hidung atau telinga dan sebagainya. Tidak ada hadis yang menunjukkan bahawa perbuatan sedemikian membatalkan puasa. Sedangkan sekiranya perkara-perkara seperti ini benar-benar membatalkan, pastinya ada penjelasan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana ini melibatkan ibadah puasa, dan kalau benda-benda ni memang betul-betul membatalkan, mesti dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebab dia benda yang boleh berlaku. Ini kebarangkalian untuk dia berlaku sangat tinggi. Bezalah kalau kebarangkalian dia sangat jauh, dia kes terpencil, maka boleh kita kata tak ada keperluan untuk Nabi jelaskan. Tapi benda-benda ni memang selalu berlaku, dan ketika mana tiada sama sekali penjelasan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa perkara-perkara ni membatalkan puasa, maka itu isyarat bahawa ia memang tidak membatalkan puasa. Kemudian mereka juga menegaskan bahawa telah sabit secara nas dan ijma', persepakatan para ulama, bahawa puasa terbatal jika makan, minum, jima ataupun perempuan itu haid. Ini telah sabit dalam nas, dan kerana itu kita mengatakan bahawa dia membatalkan puasa. Sedangkan makai celak, suntikan ubat, mengambil titisan air ke dalam mata, hidung atau telinga, maka ini semua seperti mana tidak disebut dalam nas, bahkan tidak juga dikatakan sebagai bentuk pemakanan. Sedangkan illah atau sebab kenapa puasa itu dikira sebagai terbatal ialah kalau benda tu benar-benar berbentuk pemakanan atau minuman. Maka ketika mana benda-benda ni memang tidak dianggap sebagai makanan, adakah orang makan dengan letak eye drop ke dalam telinga? Adakah orang makan atau minum dengan melakukan enema? Jawapannya tidak ada sama sekali. Jadi itu hujah balas yang diberikan oleh pandangan yang mengatakan bahawa hal-hal itu semua tidak membatalkan puasa.